Oh, apa game apa ni? Wahai Zaman apa ni? sahabat-sahabatku sekalian, semboyan peperangan telah dibunyi. Marilah kita maju ke hadapan. Oh, ada trebuchet kalau kau ambil plastik batu. Dedil, Lanan. Kita kembali ke zaman pertengahan, abad pertengahan, medieval times. Medieval. Nama game ni Chivalry 2. Jadi zaman dulu, kan, zaman sebelum, zaman time ni tak ada lagi orang pakai senapang. Tapi bayangkan Wow. kalau bayangkan time tu macam mana kalau kita buat game Battlefield, size macam Battlefield, 64 orang tapi semua lawan pedang. Okeylah, ada lah 2-3 orang pakai anak panah tu kan. Tu cerita lain lah, tapi yang lain semua pakai pedang, pakai apa lagi? Kapak dan sekian sian. Ah, ni lah dia Nice. Game ni. So kira perang tau pengen tapi kita buat tapi pakai pedang ke pakai panah ke atau pakai senapang lah, bagus-bagus. Nice idea. Lepas tu cuma first try. Person tau. Kita try test tengok. First person. Yo. Nak bagi tahu game ni ada kat PC. Yang kami main ni kat PC lah, dekat Epic Game Store. Tapi ada juga kat PS5, PS4, Xbox One, Xbox Series. Dan ada server Singapore. Oh, so ping agak rendah. Macam ni tengok kalau ni 28 macam tu je. Ni boleh nak matchmaking ataupun nak lompat pergi server lain pun boleh. Tapi tengok Singapore pun macam hidup je. Oh, apa banyak-banyak platform tu kan? Semua crossplay. Oh. Crossplay. Kita masuk tengah perang ni. Tengoklah apa jadi. Agaknya sempat lagi main lah. Sekejap, masuk team mana? Okay, team biru. Okay. Tak spawn lagi. Mana orang? Start lagi. Mana kan? Orang? Mana orang? Oh, awal lagi. Okay. Match baru start. Match baru start. To infinity. Mai. Tak ada pedang. Oi, ada. Ambil kau. Ini lagi best dari Fortnite. Itulah dia. Tengok kawan tu kudung sambil mati. Kejap, tadi aku campak, aku punya kapak kat mana lah. Tak apalah, kita ambil dia punya shield. Rembat. Jatuh-jatuh kita ambil. Itulah siapa seorang lawan seorang. Down. Mati. Okay, itulah contoh permainan chivalry. Sekejap, aku pakai kelas yang aku familiar. Sebab yang tu, apa, yang tu dia kita ada 4 jenis kelas. Dalam 4 tu boleh pilih lagi 3 sub-kelas. Macam ini aku suka sebab dia, satu dia ada shield dengan pedang siap-siap. Lepas tu aku letak suara dia macam ni. Aduh. Aku ingatkan ni game macam RTS Total War ke apa. Oh tak, kita perang kat bawah ni lah. Tengok tu, semua ni semua player yang mati ni, player betul ni. Dia respawn balik lah. Op. Oi, kawan ni bawa pedang besar. Kita jerit sama-sama dengan kawan-kawan kita. Ni boleh apa, dia ada emote, dia ada voice line. Dan dia boleh kita jerkah macam ni. Op. Oh, sikit. Oh, dia ada lembing, dia ada lembing. Dah. Alah, terima kasih lah Nathan Drake, tapi kena godam dari belakang. Tak boleh apa, tak boleh buat apa lah, pergi. Inilah bahaya bila perang, jangan pergi seorang-seorang. Kalau pergi seorang-seorang, confirm kena kepung. Tengok tu, tengok kawan ni, 3 lawan 1. Seorang. Orang-orang sendus. Belakang, ada member. Yang penting kita kena defend belah depan je. Kita boleh defend belah depan je. Kalau kena attack kat belakang memang tak boleh, memang sakit lah. Lepas tu aku ada apa, precise sebelah kiri ni kan, sebelah tangan kiri ni.
Sebelah kanan confirm dia orang boleh serang balik. Sebab kalau perasan nanti yang player yang power kan, dia akan try pergi sebelah kanan aku. Oh, kawan ni nak mati. Bye. Yeah. Oh. Oh, habis shield. Ah, seseorang. Habis. Tengok belakang, tengok tak ada orang lain. Habis. Silap. Terjalan depan sangat. Grafik betul game ni. Ada darah. Potong kepala semua ada. Itulah, tapi masalahnya. King are amazing. Would you give me a few pointers? I mean, suggestions, not like bodi-bodi. Stabbing. Agak je kat dia punya. Voice line dia boleh bodek. Brown nose kat situ. Bapak bodek ke wani? Aduh. Lepas tu jerit je. Tapi tengoklah ada kelas lain kan, tengok ada kapak besar, ada yang bawa crossbow. Tu. Alamak, team damage. Oops, sorry. Lepas tu apa, senjata kalau jatuh ni boleh kutip, kita pakai. Oh, apa, jangan bijak yang tu. Confirm sakit. Oh, kita punya objektif ni, kita nak letupkan tu. Letup pintu pagar tu. Jap, kita bawa ni ha. Jap, baling kat kawan ni. Oh, apa. Alah, ingat tadi boleh dapat lah. Semua orang mati. Tengoklah dengan api je, dengan darahnya. Come on lah, semangat sikit. Tengok. Semangat! Ha. Apa tu? Oh, trap lah. Oh, kan? Apa macam dynamite lah. Kita oh, okey. Kita tak bagi letup tu. Ivana. Let's go. Jap. Ai. Ini kawan ni kau mati dah. Mana? Okey, lagi heal balik. Oh, berat. Oh. Kena balik lembing. Au. Sakit. Brandy Ayu. Nanti kau boleh dapat satu boleh beli. Oh, ada Brandy Ayu. Ni apa besi yang kita cucuh kat kuda tu. Nak bagi. Kat lembu dia. Cucuh. Kita tak cerita dia punya combat dia lagi. Tahu tak, dia punya combat ni macam dia lawan-lawan. Ada light attack, ada heavy attack, ada counter. Dia punya kurangnya tak boleh ni je, tak boleh lompat je. Boleh lah lompat sikit, tapi tak ada strategi kalau lompat. Eh, apa ni, kita nak kalah ni. Tak letup-letup lagi. Heal. Aku ada magic kit. Mau jalan. Boleh ni. Alah, ada api kat belakang. Siapa tempat? Alah, hujan. Aduh. Itu satu masalah lagi. Sebab first person, tak nampak ada api kat belakang. Tapi, boleh main third person. Yeah. Wah, seminit lagi. Takkan nak kalah kot. Apanya kena kalah ni. Cari. Cucuk. Jangan bagi dia rumah balik. Yeah. Mati tapi ya. Tembus. Ah, lari. Defend kat belakang, tengok semua give up. Sebab dia orang kena defend kat belakang. Sekejap, apa benda boleh fikir. Ah, penyapu. Penyapu? Penyapu? Haa.
Dia boleh lawanlah, ambil lah penyapu kan. Yes, penyapu. Yes. Oh, oh tengok ah. Ha ha. Boleh tak dapat kill dengan penyapu? Come on, come on, come on. Gagah berani. Tak ada damage. Ini kalau nak nak kacau orang boleh lah. Troll. Tak boleh orang. Dah ambil ah penyapu. Eh, tak boleh baling jap. Jap, boleh baling ni. Boleh baling. Eh, tak boleh baling. Ah, okey. Allah kena kawal. Kena member. Jap, jap, jap. Eh, mana pedang aku? Alah, pedang. Dia, dia tukar pedang. Ambil pedang besar ni. Oh! Ah, sekali aku. Oh, nice. Nice. Heavy attack, ambil lah. Double kill. Ambil mu. Ada, oh, ada bull. Ada, ada apa boleh kutip ni. Rasanya ada benda pelik-pelik yang boleh kutip kat sini. Tak main objektif kan? Nasib baik tak buka chat ni, orang komplain ni kalau main garut je ni. Tapi tak apa, kita nak test tengok je. Oh, tak, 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 tak. Oh, oh, boleh, boleh. Kawan tu ada lembing, jangan. Lari balik, lari. Flank, flank, flank. Tactical retreat. Siapa kawan, siapa member? Ha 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 ha. Hmm, shield kau tak guna. Pedang besar ni lagi kuat. Oh. Okay, kita tolong. Ah, lah. Kena tackle. Oh, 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 oh. Counter, counter, oh, counter. Nice counter. Parry, parry. Tak, dia itulah, dia ada strategi dia. Sebab kan dia punya hitbox tu dekat pedang. Jadi kadang tu kita kena gerak bagi kena pedang cepat. Kita pukul lambat sikit, tapi kalau pedang tu kena dulu, kita punya attack menang. Itulah dia macam ada lah dia punya apa layer of complexity dia tu. Kalau nak main betul macam apa game lawan-lawan boleh. Tapi kalau dalam mood macam ni tak ada lah. Semua kalau nampak lawan apa satu lawan satu, so, masuk kat belakang kawan tu backstab je, free kill. Tak apa, kisah perang. Apa honor? Apa nak lawan fair? Jap-jap ada pedang besar tak? Macam best je pedang besar lah. Let's go. Oh, siap ni kawan mati ni. Weh. Yes. Yes. Aduh, kejam sangat lah, tak ada aku. Rasanya kalau kepala orang yang putus pun, yang kena penggal pun boleh kutip rasanya. Tapi tak jumpa lagi lah. Kat mana lah. Satu kegunaan apa jerit-jerit tu kita boleh cari. Oh, kat mana map ni kalau macam tak biasa kan. Tak sesat kan. Ha, dengar je kat mana jerit tu. Ha, itulah dia. Ha, choke point. Kat jabatan. Oh, ada bug ke apa ni. Hop, hop, hop. Ha, itulah apa setiap kelas dia ada dia punya skill je. Macam skill aku untuk yang ni, kita boleh baling health kit. Lepas tu ada yang boleh apa, dia boleh tiup apa satu color semboyan, dia boleh tiup semboyan bagi semangat. Weh cepatlah, tolong heal, heal balik, heal, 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 heal. Oi, oi, oi. Oh, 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 oh. Jaja jaja jaja. Brutal gila. Cucuk. Allah, cucuk kawan. Oh, patut tu. Tak, yang yang bagus ya kalau friendly. Allah. Kalau friendly fire, damage dia kurang sikit. Tapi kalau tapi kalau betul terbunuh kan, memang dia tolak tolak skor, tolak markah. Tu semua masing-masing spam battle cry tu.
Lagi teruk ada yang jerit tu. Okay, okay, kita main JT, kita main JT. Kita kena selamatkan, kita kena capture point ni, ha. Akak. Ha, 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 ha. Defend je, defend je, defend je. Boleh ni, boleh ni. Duduk je, bagi ada orang, bagi ada orang. Tengok, dapat markah kot. Op, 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 op. Batal. Oh, shield tu jatuh sebab habis stamina. Jadi tak boleh. Jadi tak boleh lah macam nak heal apa, nak nak nyorok belakang perisai je semata-mata. Oh ya Allah. Oh, is ala. Tangan putus. Itulah mati awal sangat tadi. Kalau tidak boleh tunjuk. Kalau tangan putus kan. Lepas tu dia keluar is just a flesh wound. Boleh lawan lagi. Boleh lawan lagi. Tapi lepas tu matilah. Darah darah habis. Oh, terakal. Jap, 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 heal, heal. Eh, tak ada, tak ada heal. Tak boleh, tak boleh. Semua serbu situ. Jap, jap, jap. Turun bawah. Bawah? Oops. Plank lah. Oh, tak, tak, tak. Habis. Habis. Eh, mati kawan tu. Eh, apa ni? 3 lawan 1. Oi. What is this? Oh, memang tak ada lah. Tak ada lah. Dia, dia... Oh, memang cuba, memang cuba, memang cuba. Ah, nanti lah. Tapi kalau betul pro kan, boleh gagah kot lawan. 5v1 boleh. Sebab apa, dia memang, dia punya mekanik je kan. Dia akan bagi advantage kalau kata kita defend. Tapi kita counter attack balik kan. Oh, kita punya attack tu akan lagi cepat. So kalau kata kena serbu ramai-ramai, ada advantage lah. Tak adalah kata terus mati. Tapi kena betul pro lah. Tengok ni lawan dua orang kan. Ha, tu tak pro. Tu tak pro. Itu biasa. Tapi memang boleh lah, pernah lah sekali dua tu. Tak sayang tak masuk, tak rekod. Oh so, kita kalah. Tu lah, tak capture lagi. Separuh jalan lagi. Aku tak boleh lah tengok tu, dia orang. Oh, pop, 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 pop. Kali empuk. Tak ada apa, pergi depan tu jadi mayat je. Oh, dia. Pakai roti. Kan lu. Oh, okey deh. Okey. Tak tahu kenapa macam mana nak bagi shield tu letak ke belakang secara manual. Tapi itulah kalau ambil kutip benda boleh letak shield tu. Kalau siapa serang kat belakang memang selamat lah. Memang shield tu dia jadi perisai kat belakang. Haa, deep pause. Haa, time ni lah kita nak clash. Tengok, tengok, alah. Lagu opera tengah, lagu orkestra tengah tinggi tu. Come on, come on, come on, come on, sikit lagi, sikit lagi. Okay, tak ada harapan, tak ada harapan, tak ada harapan. Ali, tactical retreat. Kalah, lepas tu jadi macam Team Fortress lah. Tak apa kalah, tak ada senjata. Mati. Bunuh diri. 420, nice. Nice. Tapi itulah, main ni tak ada, tak ada stress sangat lah. Dia, dia just bagi tahu je ni je. Apa ranking ni, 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 ni. Tapi kalau betul nak tengok sangat scoreboard tu kan, nak tahu kat mana. Awang, teruk tu. Itu dia tak tunjuk, itu dia tak tunjuk.
Kejap. Okay, satu lagi. Sikit lagi ni. Ini tunjuk separuh jalan je lah. Ini selain daripada mood yang tadi tu kan. Mood tadi tu dia macam ada stage lah. Okay, siapa yang jadi, siapa yang serang. Okay, bermula stage 1. Buka sini. Stage 2 kena buat ini. Stage 3 kena buat ini. Yang ni lawan je. Kodan je. 22 orang tengah tunggu tu. Cepat sikit. Kita nak loading ni. Stand proud, mine brothers. Fight and die well. Show them a war of righteous steel. Teriak pula lagi The Witcher 3. Dekat tu. Oh, tengok starting dia. Oh. Tu semua tu memang player betul tu. Mati terus. Tak cakap banyak dah. Aduh. Sekejap eh. Tak apa. At least kita try dapat 5 kill. Aku kira ni, aku kira ni. 5 kill kita habis. CDM. Tak, yang first lagi kita kena serang ni lah. Hai. Hai. Hai anak panah. Hai. Oi, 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 oi. Double attack tu. Dia orang tahu, dia orang tahu. Okay, satu. Lembing siapa lah tinggal di merata. Betul. Okay, ingat dia lawan 1-1-1. Terlepas. Bang back. Ada defender dah. Cepat. Dia kena go down. Wih, besar dia punya sedang. Oh, pedang sebelah tangan pun dah besar. Tengok panjang kot ini. Oh, ada crossbow. Oh, pop. Oi, main baling-baling lah. Ai. Ah, kita pun boleh baling. Sekejap. Alah, tak jadi baling. Aduh. Aduh, spoil lah. Baru satu kill ni. Cepatlah kita nak habis ni. Kita nak habis ni. Dah lama sangat kan? Sikit. Ramai ni. Apa kita dapat seorang jadilah. Oh, satu. Oh, tengok tu, dia cuba serang sebelah kanan. Aduh, okey, yang tu pro, kita lari. Cubaan lari. Cuba tak berjaya. Fire Hendra. Lama tak nak spawn. Itulah, dia macam dia akan pelan-pelan ni masukkan. Dia tunggu ramai-ramai lah. Tengok dia sekali ramai-ramai spawn. Tengok tu. Tengok ni semua baru spawn ni. Rally. Wih, gagah kawan ni. Tak cukup gagah. Oh, tiga. Nice. Okey. Boleh kutip. Kill bowman. Empat. Satu lagi. Tunggu. Leap! Allah. Okay, 5. Okay, selesai. Sekejap, tunjuk aku rupa kat luar ni. Tengoklah, warm, ya Allah. Ini ha. Ini ha, apa rupa dia ni. Oh, mandi darah. Yelah, itulah chivalry tu. Tapi sebelum kita habis tu, Jap, sabar. Aku nak tunjuk satu benda lagi. Lepak dulu kat sini, ya Allah. Baru duduk atas tahta tu, ya Allah. Tak boleh, dia tak bagi duduk. Okay, itulah chivalry tu. Let it. Siapa nak memani darah tu, sila-silakan lah. Server ramai je orang.
Semua tak apa, tak reti main pun tak apa. Ha, pukul je. Ha. Eh, time ni pula alah, time ni lah pula dapat sebat kan. Okey. Takat tu jelah. Ah, Daniel, terima kasih. Okey. Okay.